Seorang pemandu berasa cemas apabila kenderaan yang sedang dipandunya secara tiba-tiba sahaja ditahan oleh seorang lelaki. Mengikut maklumat, lelaki tersebut berkelakuan aneh apabila menahan dan membuat gaya seolah-olah mahu mengangkat kereta sebelum beliau akhirnya berbaring di atas bumbung kenderaan. Orang ramai yang berada di lokasi tersebut hanya mampu melihat serta merakam kerana takut untuk menghampiri lelaki tersebut.